Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton channel Studio and Exploration dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Saya Nazri Saleh, hos anda. Hari ini saya bawakan anda kepada sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam, iaitu Al-Haq. Jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Sebelum saya teruskan video ini, bantu saya dengan tidak skip iklan ketika menonton video di channel ini. Subscribe channel ini kepada yang belum subscribe dan share video ini. Semoga ramai yang akan dapat manfaat, dan pastikan anda menonton video ini sampai habis supaya anda faham secara menyeluruh berkenaan sejarah yang ingin disampaikan. Sultan Muhammad Shah atau nama asalnya Raja Bisnu ialah adinda kepada Sultan Muzaffar Shah III, Sultan Perak ke-13. Semasa kekandanya menjadi Sultan, Raja Bisnu dilantik menjadi Raja Muda bergelar Yang Di-Pertuan Muda dan bersemayam di Pulau 3, Lambor. Manakala baginda Sultan bersemayam di Brahman Indera, iaitu bota kanan. Tidak lama selepas Sultan Muzaffar Shah III menaiki tahta, timbul perebutan kuasa antara Raja Muda dan Sultan. Ini menjadi semakin hebat akibat campur tangan Raja Bugis bernama Daing Celak yang membawa orang-orang Bugis di Selangor untuk menyerang Perak. Orang-orang Bugis ini akhirnya mengisytiharkan Raja Bisnu menjadi Sultan Perak ke-14 bergelar Sultan Muhammad Shah. Sultan Muzaffar ketiga kemudian berundur ke Sayong dan membuka kerajaan di situ. Pada masa inilah kerajaan Perak diperintah oleh dua orang sultan dalam satu masa. Dari Pacat hingga ke Ulu, iaitu utara, di bawah pemerintah Sultan Muzaffar Shah III yang bersemayam di Kuala Kangsar, dan dari Pacat ke Hilir hingga ke Kuala Perak di bawah perintah Sultan Muhammad Shah yang bersemayam di Pulau Tiga. Tetapi tidak berapa lama kemudian, kedua adik-beradik berbaik semula. Sultan Muzaffar Shah yang bersemayam di Kuala Kangsar dijemput balik oleh Sultan Muhammad Shah bersemayam di Brahman Indera, iaitu bota kanan. Sultan Muhammad Shah telah menyerahkan semula tahta Perak kepada kekandanya selepas memerintah selama setahun, iaitu dari 1742 sehingga 1743, dan kembali memangku gelaran Yang Di-Pertuan Muda. Baginda mangkat pada tahun 1750 dan dimakamkan di Pulau 3, Kampung Gajah, Perak. Almarhum digelar Marhum Aminullah. Sultan Mahmud Shah atau Raja Yusof telah menaiki tahta kerajaan negeri Perak yang ke-8 pada tahun 1622. Baginda menggantikan Sultan Mansur Shah yang diturunkan dari tahta kerajaan negeri Perak pada tahun 1627 oleh kerajaan Aceh, Sultan Iskandar Muda, Mahkota Alam, yang masih berkuasa ke atas negeri Perak. Kemudian telah melantik Raja Yusof atau Raja Bongsu, adinda kepada Sultan Mukaddam Shah, menjadi Sultan Perak yang ke-8. Mengikut sejarah, Raja Yusof telah ditawan oleh Aceh semasa Aceh datang menyerang dan mengalahkan Perak di zaman pemerintahan Sultan Mukaddam Shah pada tahun 1619. Raja Yusof tinggal di Aceh hingga tahun 1627. Apabila baginda kembali bersama orang-orang Aceh untuk menggantikan tempat Sultan Mansur Shah. Setelah dilantik menjadi Sultan Perak, baginda diberi gelaran Sultan Mahmud Shah. Baginda ditabal dalam tahun 1627 dan bersemayam di Geronggong, yakni sekarang Kampung Jawa, Mukim Pulau 3, daerah Perak Tengah. Baginda mangkat dalam tahun 1630 setelah memerintah selama 3 tahun di Geronggong dan dimakamkan di suatu tempat yang bernama Kampung Tok Melo. Makam ini kemudiannya telah dipindahkan ke dalam binaan makam Sultan Muhammad Shah, Sultan Perak ke-14 di Pulau 3, Kampung Gajah Perak, kerana makam tersebut hampir jatuh ke sungai. Almarhum digelar Marhum Pulau 3. Saya telah menziarah makam Sultan Perak yang ke-14 dan ke-8 ini dalam satu komplek makam yang terletak di Pulau 3, Kampung Gajah Perak. Kedudukan makam ini terletak berhampiran dengan Sungai Perak dan tidak jauh dari rumah penduduk kampung di kawasan ini. Komplek makam ini alhamdulillah terjaga dan dipelihara dengan baik. Untuk pengetahuan semua, makam ini juga berkaitan dengan rumah Nakhoda Kassim. Pada mulanya kami tidak tahu mana satu makam Sultan ke-8 dan makam Sultan ke-14 kerana tidak tertulis nama pada makam ini. Apabila diperhatikan melalui maklumat dari sumber batin, makam pertama ini adalah makam Sultan Muhammad Shah, Sultan Perak ke-14. Makam kedua ini pula adalah makam Sultan Mahmud Shah, Sultan Perak ke-8. Makam Sultan inilah yang dipindahkan dari suatu tempat yang bernama Kampung Tok Melo. Makam inilah yang dipindahkan kerana makam tersebut hampir jatuh ke sungai di Kampung Tok Melo. Apabila diperhatikan pada papan tanda maklumat makam ini, baru saya perasan, rupa-rupanya keterangan nama Sultan yang pertama adalah tanda makam pertama. Kemudian, keterangan nama Sultan yang kedua pula adalah tanda makam yang kedua. Pada mulanya ingatkan keterangan tersebut mengikut turutan Sultan-Sultan di Perak. Sebab itu pada mulanya saya menjadi tanda tanya, kenapa keterangan pertama bermula dengan Sultan Perak ke-14? Kemudian keterangan kedua menerangkan Sultan Perak ke-8. Apabila dapat maklumat dari sumber batin, baru saya faham. Itulah susunan mengikut kedudukan makam dalam komplek ini. Semoga makam ini kekal terpelihara sampai bila-bila, demi untuk generasi akan datang mengetahui dan mengenal sejarah bangsa sendiri yang agung satu ketika dulu. Jadi itu saja video untuk kali ini, diharap dapat memberikan sedikit pendedahan kepada generasi kini dan akan datang, juga memberikan sedikit maklumat kepada pengkaji dan peminat sejarah supaya dapat merungkaikan lagi sejarah ini. Jangan lupa sertai ahli member channel Eksplorasi Misteri Mistik ini dengan klik pada butang join di bawah video ini atau klik link pada ruangan description. Terdapat 4 pilihan peringkat pakej yang disediakan. Untuk penerangan lanjut, sila klik join sekarang dan anda akan dibawa kepada video penerangan berkenaan pakej-pakej tersebut. Anda juga boleh bantu saya dengan membeli baju Eksplorasi Misteri Mistik ini di Shopee untuk saya mengumpul sedikit dana bagi meneruskan rancangan Eksplorasi Misteri Mistik ini. Tanpa sokongan anda, sukar untuk saya teruskan program ini. Dapatkan maklumat lanjut berkenaan pembelian pada bahagian description di bawah video ini. Jadi sampai di sini saja video untuk kali ini dan jumpa kita di episod akan datang yang lebih menarik insya-Allah. Assalamualaikum.